lupa subscribe dan tekan butang lonceng yang ada tu. Hai, Assalamualaikum. Ini adalah suplemen yang saya amalkan setiap pagi, Fgwalet Birdnest 100% pure. Yang ini saya akan minum setiap hari, pagi dengan perut kosong dan malam sebelum saya tidur. Apa perbezaan yang kecil ini dengan yang botol besar? Ini adalah hand picking, okay? 100% by hand, 100% pure, tak ada campuran apa-apa. Dan ia juga daripada Birdnest yang dah dipilih ataupun selected Birdnest, yang mana kami hanya menggunakan grade A sahaja, yang memang Birdnest yang dijaga, house nest, dan bukan daripada gua, kerana kami percaya daripada gua banyak yang kotor, banyak yang dah tercemar. Jadi ini adalah Birdnest yang dijaga rapi, dan insya-Allah ini adalah yang terbaik hanya daripada Fgwalet, okey?